kata baginda Rasulullah menceritakan dalam hadits Qudsi, orang yang bunuh diri, yakni ada seorang dahulu yang terlibat dalam peperangan, kemudian masuk dalam peperangan itu dengan begitu gigihnya, lalu kemudian dia pun gugur, maka sahabat mengatakan hani'an lahul jannah, dan bertuah orang itu dengan syurga yang didapat karena dianggap syahid. Kata baginda Rasulullah, huwa finnar, dia di neraka. Ya Rasulullah, dalam perang orang mati syahid, orang yang ini menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala, kata baginda Rasulullah, huwa finnar, dia di neraka. Kata baginda Rasul, pergi tengok dia. Didapati dia itu jatuh, tujuan untuk masuk dalam peperangan itu hanya untuk mengambil harta yang ada pada musyrikin, lalu harta itu pun disimpan karena tujuannya nak ambil harta. Lalu kemudian dia yang terjatuh yang masih dalam keadaan bernyawa, tetapi kena tusukan yang menyakitkan, dia tidak sabarkan diri, menahan sakit, dia ambil dia punya senjata dan dia bunuh dirinya sendiri. Maka kata sahabat, benar kata Rasulullah SAW, meninggalnya disebabkan oleh kerana bunuh diri. Kata baginda Rasulullah meriwayatkan hadis daripada Allah dalam hadis Qudsi, badarani binafsihi, orang itu mendahului aku terhadap dirinya. yakni macam mana mendahului Allah? Yang memberi nyawa kepada dia siapa? Adakah manusia itu hidup dunia dia beli nyawa, mak bapaknya beli nyawa untuk kasih masuk dalam tubuh badan seseorang untuk dia boleh hidup? Manusia hidup ini Allah yang kasih nyawa. Tiada sesiapa pun yang berhak ambil itu nyawa kecuali Allah Subhanahu wa taala. Tak sesiapa pun diperbolehkan untuk membunuh. Qisas macam mana? Qisas perintah Allah, dicabut nyawanya dengan dasar perintah Allah juga, bukan manusia yang cabut. Allah suruh melalui hukum. Tapi manusia akan menghukum orang lain dengan membunuh. Dia sudah mendahului Allah. Dia sudah melangkahi mencabar kuasa mutlak Allah Subhanahu wa taala. Badarani, dia telah mendahului aku terhadap nyawanya sendiri. Haramtu lahul jannah, aku haramkan kepada dia untuk masuk syurga. Siapa? Orang yang bunuh diri sendiri. Berapa banyak di zaman kita sekarang ni orang yang kalau sudah tension, tak tahu apa nak buat, hidup di tengah-tengah masyarakat yang meminggirkan kepadanya, berada dalam keadaan seakan-akan dia ini keseorangan, dan kanan kiri menekan kepada keadaannya. Kalau bukan iman yang menyelamatkan kepada orang tersebut, maka dia boleh untuk mengambil shortcut dan untuk melakukan perkara-perkara yang seperti disebutkan tadi. Entah dengan potong dia punya tangan, lompat daripada tingkat 90, Allahu a'lam apa dia nak buat. Iman tak ada. Tidak ada menunggu al-faraj, menunggu datangnya bantuan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala taqtulu anfusakum, jangan kamu bunuh diri kamu sendiri. Dan sungguh dosa yang paling besar adalah setelah dosa syirik kepada Allah adalah dosa membunuh kepada orang lain. Zaman kita sekarang, orang dibunuh disebabkan tengok bola sepak. Hukum siapa yang membenarkan orang dibunuh dengan sebab yang sedemikian? Nak dikatakan hukum rimba ini lagi rimba daripada hukum rimba. Hukum rimba itu binatang tak punya otak. Manusia diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala selain akal, fikiran, perasaan, lebih menjadi binatang berbandingan kepada binatang.